Okay guys, hari ni kita nak buat review pasal Digimon figure yang complete memory set ni. So memory set ni kalau tengok dekat website Bandai, dia cuma ada 3000 set di seluruh dunia sahaja. So yang ni saya cuma beli dia punya figure set dengan stand, and di Digivice dia tak adalah. Yang Digivice 15 tu saya tak ambil, saya cuma ambil figure set je. So sekarang kita buka and tengok. Ni dia punya atas. So ni tepi dia, ni belakang dia. Ada tulisan Jepun, tak faham lah apa benda dia tulis. Okay, so sekarang kita buka dia punya kotak. Okay, so dekat dalam dia ada satu dia punya ni background card. Lepas tu ada dia punya Wargreymon yang digivolvespringspirit yang boleh tukar jadi Agumon. Lepas tu dengan dia punya stand dia boleh masuk bateri. Lepas tu dia ada sound effect. Okay, sekarang kita cuma buka dan pasang. So untuk nak pasang bateri ni, dia kena buka skru yang dekat tapak bawah dia ni. So kita buka dan tengok. Dia pakai 3 biji AAA bateri. So kita masukkan bateri sekarang. Satu, dua, tiga. So bila masuk bateri, dia akan keluar bunyi. And kita screw balik penutup dia. Okay, lepas tu dia ada 3 klip yang perlu pasang dekat stand. So kita kena pasang one by one dekat dia punya stand. Tengah, kiri and kanan. So dia akan jadi macam ni. Ni ada lambang Brave. Okay, so next kita nak buka dia punya figure set. Okay, so dalam dia macam ni. Dalam form Wargreymon transparent. Kalau digivolvespringspirit biasa, dia bukan transparent. Kalau yang limited edition ni, dia transparent. So kita buka. Wow, bau plastik. Ni dia punya Wargreymon. Sangat detail. Okay, so sekarang kita cuba pasang dekat dia punya stand. Dan tadi ada satu kad ni kena keluarkan untuk letak dekat dia punya stand. Okay, ada Wargreymon punya efek apa tu, evolution. Okay, so dah pasang dekat dia punya stand. Dia akan jadi macam ni. So untuk figure ni kita kena letak tengah-tengah stand ni. Dia macam ni display dia. Okay, so yang tadi kita pasang bateri tu, sebenarnya stand dia ada lampu. So kita boleh tekan.
on. Okay, so bila press dia punya button lagi satu tu, dia ada lagu Digimon. Nama lagu dia Braveheart. Kalau tekan sekali lagi, lampu dia akan tukar-tukar color. Okey, itu saja untuk hari ini. Terima kasih untuk tengok video yang ini. Daripada Plastic Edit Toys Garage.